Johor, Johor. Jalan-jalan, cari makan, Kai. Johor ya. Alam, jalan kaki, Kai, tak mau pakai kereta. Kereta tak boleh pakai, tak boleh tempat parking. Tengok. Oh, penuh ya. Oh, semua tepi jalan parking. Oh. Ini jalan besar ini, Kai. Jalan besar ini, Kai. Nah. Tengok. Nah, ini ya. Nah. Jalan besar segini. Ah, tengok. Di tepi-tepi jalan deh, Kai. Jalan besar dijadikan parking, Kai. Mana boleh jumpa parking tepi jalan raya. Pertama kali, Kai. Tengok. Orang parking tepi jalan raya, Kai. Ini benar tapi pelik. Parking percuma. Parking percuma. Ini pertama kali dalam dunia, Kai. Orang parking jalan raya besar. Tak ada tempat parking. Tempat parking penuh. Masa parking pun jalan. Ini pertama kali, Kai. Covid pun lari, Kai. Tengok kereta tepi jalan raya, Kai. Tengok. Aduh, Kai. Okay, Kai. Jalan besar ini, Kai. Nah. Aduh. Ini betul banjir ini, banjir jalan raya, Kai. Ini bandar. Okay, jangan lupa subscribe, Kai. Singapore jam, Kai, jalan raya, Kai. Nah. Wow. Boleh tahan. Banjir, jalan raya banjir, Kai. Sampai sini, Kai, orang tak ada parking, Kai. Semua tempat parking, Kai. Okay, guys, selamat malam, guys. Bye-bye.